Keren bang, Isam. Wih, keren bro. Jangan Ki. Hei, oper. Ke depan. Awas. Terus. Awas tahan Sam. Tahan Sam tuh. Itu Sam itu. Out. Sam capek. Jadi back aja. Aja gigi tuh. Tendang Sam. Hand. Terus. Ya, sudut merah. Tahan Sam, sini awas. Di sini Sam. Isam awas bawahnya. Wih, keren. Isam awas tuh bolanya. Tangkap. Lempar jauh. Yes.